Boleh tak kita solat jamak qasar tarikh sembahyang jemaah dan asar boleh dengan jamak takdim? Masa orang sembahyang jemaah, kita sembahyang jemaah, akad takbir Allah, aku sembahyang pada jemaah, jamak dengan asar. Faham? Lepas tu imam habis sembahyang jemaah, salam kita pun salam, jangan wiridlah. Naik sembahyang asar pula. Neh?